selesai uh, sesi kita untuk mengupas tentang ITP kita sekarang ini beralih kepada antibodi yang menyerang darah merah pula uh, jika uh, diserang darah merah um, fenomena ini kita panggil atau immune hemolytic anemia kerana bila darah itu pecah selalunya pesakit kita akan mendapat hemolysis di mana mereka mendapat anemia dan juga mereka kadang-kadang akan mendapat jaundice mereka jadi kuning ya jadi untuk mengupas lebih lanjut kita kena faham yang jaundice ini disebabkan oleh uh, sama ada masalah dengan hati selalunya kita libatkan bila pesakit kita menjadi kuning uh, masalah utamanya di hati tapi kadang-kadang hati ini juga memproses uh, hasil daripada darah yang pecah jadi sekiranya mereka tidak dapat ataupun uh, sekiranya hati tidak dapat untuk memproses ke semua produk daripada darah yang pecah maka pesakit akan menjadi kuning kerana berlebihan dengan protein yang telah uh, dibuat uh, disebabkan oleh darah merah mereka pecah. Jadi ini kita panggil jaundis. Selalunya uh, bayi masa kecil semasa mereka dilahirkan darah merah mereka pecah dan mereka jadi kuning. Semasa itu uh, uh, hati mereka masih lagi belum mature. Begitu juga berlaku pada Sakit uh, yang sudah dewasa, sekiranya terlalu banyak darah yang pecah, maka mereka menjadi kuning kerana hati mereka tidak dapat memprosesnya. Kalau kita lihat pada slide yang daripada dulu masa kita membincangkan tentang topik anemia kita ada menerangkan bahawa sebab mengapa anemia berlaku ini ialah sama ada pembuatan darahnya tidak cukup ataupun kita cukup membuat darah tetapi banyak sel darah kita telah pecah jadi sekiranya pecahan darah ini berlaku dalam badan kita dia terlalu banyak dan badan kita tidak dapat proses maka ini akan menyebabkan pesakit itu menjadi jaundis. Sekiranya berlaku serangan antibodi kepada darah merah dan darah mereka pecah, maka pesakit itu akan mendapat anemia dan juga jaundis pada masa yang sama dan mereka akan menjadi kuning ya. Kemusnahan darah ini disebabkan oleh antibodi. Itu yang kita kena tekankan dalam ayat. Sekiranya kalau berlaku darah yang pecah disebabkan oleh uh, disebabkan oleh fenomena lain, disebabkan oleh ubat ataupun disebabkan oleh uh, serangan daripada fibrin, di mana kita dapat dalam uh, pesakit sakit TTP sebagai contoh. Uh, ini tidak dikira sebagai AIHA untuk kita sebut yang pesakit itu mendapat autoimmune hemolytic anemia mereka mesti ada komponen autoimmune yang menyebabkan darah mereka pecah dan juga uh, bila darah darah pecah ini berlaku terlalu banyak maka ia akan menghasilkan lebih bilirubin dalam badan kita bilirubin inilah yang memberikan pigmen kepada kita untuk menjadi jaundice uh, kalau kita tengok dalam 100 pesakit yang mendapat autoimmune hemolytic anemia ataupun aha ini hanya 50% sahaja yang kita dapat tahu apakah puncanya kita hanya dapat detect yang mereka ada anemia dan mereka ada antibodi kita tidak tahu apa sebabnya selalunya sebab-sebab yang uh, menyebabkan pesakit itu mendapat AIHA ialah disebabkan oleh connective tissue disease contohnya lupus rheumatoid arthritis begitu juga sekiranya pesakit itu mempunyai lymphoma dan juga chronic lymphocytic leukemia pesakit-pesakit yang mempunyai um, penyakit antibodi lain contohnya seperti penyakit yang mempunyai arteritis kelitis dan crohn's disease juga boleh mendapat ih ini begitu juga dengan pesakit-pesakit yang terdedah dengan sesengah jangkitan kuman maka mereka juga boleh membuat antibodi semasa mereka cuba untuk melawan jangkitan kuman itu dan antibodi itu pada masa yang sama selain pada um, memerangi kuman mereka juga memerangi darah merah mereka sendiri. Kalau kita ingin lihat uh, jenis apakah antibodi yang uh, menyebabkan ah ini memang ujannya terlalu banyak. Selalunya selalunya kita tidak dapat tahu apakah puncanya. Selalunya kita terus memberikan rawatan pada pesakit kita dan uh, kupasan dan perbincangan tentang rawatan dan ujian-ujian yang perlu kepada pesakit ini kita akan bincangkan pada video akan datang. Dari segi gejala, pesakit biasanya mendapat gejala yang sama seperti sekiranya pesakit itu mempunyai anemia disebabkan oleh penyakit lain daripada iron deficiency contohnya. Jadi pesakit akan um, merasa letih bila dia naik tangga, dadanya berlelah laju, mereka selalu rasa mengah, sesak nafas dan sebagainya. Mereka juga tidak dapat membuat exercise yang selalunya mereka boleh. Begitu juga ketika mereka bangun awal pagi, mungkin mereka merasa badan mereka berat, kepala mereka berat. Begitu juga sekiranya kalau mereka mempunyai masalah dengan jantung, mungkin apabila tahap hemoglobin mereka rendah, mereka mula mendapat sakit dada dan angina dan sebagainya. Gejalanya agak sama ya, tidak kira anemia itu disebabkan apa, tetapi apa yang berlainan kalau kita sebutkan ihab dan banding dengan anime lain ialah fenomena di mana mereka mempunyai bilirubin yang tinggi jadi bila bilirubin yang tinggi ini disebabkan oleh pemecahan darah disebabkan oleh antibodi maka mereka mendapat jaundice uh, mereka jadi kuning mereka juga senang mendapat demam kerana bila uh, sel darah merah itu pecah ia juga akan melepaskan beberapa jenis enzim yang membuat badan kita demam uh, sekiranya uh, pigmen kuning ini hingga kepada kulit, kulit kita juga mungkin merasa gatal-gatal. Itu salah satu daripada gejalanya. Ya. Sekiranya telah, kita selalu mendapat um, uh, IHA ini dan selalu kita mendapat uh, um, hemolisis, lama kelamaan pigmen bilirubin kita ini yang berkumpul di hati akan terus menjadi batu dalam pundi hempedu kita. Jadi kita akan mengalami risiko yang lebih tinggi untuk mendapat gallstone, ya, batu karang. Um, untuk maklumat lanjut tentang AIHA, memang ia sebenarnya agak common tetapi selalunya uh, dari segi tahap serangan pada pesakit itu mungkin agak kurang. Contohnya sekiranya ia disebabkan oleh pesakit itu mempunyai uh, atau mendapat jangkitan kuman virus sebagai so, contohnya mereka mungkin mendapat sedikit kekuningan semasa mereka demam tapi pada mereka itu perkara biasa jadi mereka mungkin tidak mendapat apa-apa masalah. Begitu juga dengan pesakit-pesakit yang mempunyai masalah seperti rheumatoid arthritis dan SLE, mereka kadang-kadang mempunyai sedikit elemen atau autoimmunoliti anemia. Tetapi mungkin AIHA mereka ini agak um, kurang berbanding dengan gejala-gejala lain seperti gejala di uh, had uh, di buah pinggang mereka ataupun pada um, pada sendi mereka. Jadi bagi mereka AIHA um, untuk pesakit ini adalah masalah kecil. Jika pesakit tidak ada masalah lain dan IHARP mereka telah memberi banyak gejala, maka mereka selanjutnya tampil untuk jumpa kami di klinik dan daripada situlah ujian-ujian dibuat dan rawatan kemudiannya dimulakan. Jadi sila tunggu untuk video selanjutnya di mana saya akan menerangkan tentang ujian-ujian dan juga rawatan yang kita akan berikan kepada pesakit-pesakit IHARP kita. Uh, sila berhubung dengan doktor anda dan juga uh, layari website saya dan hubungi saya di Facebook untuk keterangan lanjut. Sekian terima kasih.